Dah aku tanya apa benda tu buat ni dia. Ah, ni dia. Nak ingat nak cakap pasal dekat orang pasal Kelantan ke Melayu ke apa? Apa? Saya nak cakap Kelantan, saya nak cakap Bukit. Tengok tu, orang Pinang cakap Kelantan tu. Okay, assalamualaikum dan apa khabar? Welcome back to Zuan Hadi Family Channel. Hari ni kita dekat Pinang. Kita nak sarapan pagi dekat sebuah kedai ni. Baik mana ni, orang Pinang, duk habang ni. Kedai ni, ni famous ni ni. Gemas Road Brothers. Jom kita tengok apa dia offer. Let's go. Saya roti canai special kambing. Special kambing. Ah, roti canai special roti dua keping eh? Roti double. Roti double. Beli? Beli telur dua. Pinggan. Ha ha. Dah aku tanya apa benda tu buat ni dia. Ah, ni dia. Nak ingat nak cakap pasal dekat orang pasal Kelantan ke Melayu ke apa? Saya nak cakap Kelantan, saya nak cakap Bukit. Payah, payah. Tengok tu, orang Pinang cakap Kelantan tu. Kenapa kan, bang? Bapa nak... Sambil pakcik... apa tu? Sambil brother ni buat kerja, aku kacau dia. So, sini dah berapa lama, bang? Ni kat 30 tahun dah, bang. Ha? 30 tahun dah. 30 tahun, eh? Ya. Yeah. Oh, lama. Apa spesial sini, bang? Spesial sini... Ha. Ayam, daging dengan kambing. Ayam, daging, kambing, ah. Ada yang ada roti, ikutlah nak makan roti yang berminyak. Ha, ha, ha. Dan termasuklah ayam, kambing, daging. Ya. Yeah. Masak bungkus 4 keping. Boleh, bang. Tunggu lah, ha? Biasa start kau, bang? Biasa start lepas 6 tengah, lepas 6 subuh dah ada dah. Oh, dah ada dah? Ha. Lepas subuh, sampai 12 tengah atau pukul 1. Oh, okey, okey, okey. Ngam, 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 ngam. Ya, awak pergi tempat dia kemas? Ah, dia jalan memang, tempat-tempat dia memang jalan kemas tu. Ah, yang brothers tu sebab brothers. Yang brothers kan memang brothers lah. Okey, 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 okey. Brother tu kira-kira adik-beradik kami lah kan. Adik-beradik kami. Kata brother tu sudah. Ah, apa-apa, apa-apa. Takut lagi poli mari, brother. Dia ada berapa banyak kena sekali ni, bang? Ah, dia macam, lauk dia tiga macam. Tiga macam? Ayam, daging, kambing. Oh, cantik. Okey, roti tu kami buat roti, telur mata, cheese dengan bawang lah. Oh, cantik. Ah, itu yang kita nak makan macam mana. Itu yang kita nak try tu. Ah, insyaAllah boleh, boleh. Try. Alright, okey. Terima kasih, bang. Baik, sama. Kita tengok. Tu dia nak bagi tunjuk sikit. Tengok, bang. Ni papa punya mana? Dia ni apa? Kambing lah? Kambing kan? Dia. So, ini dia citarasa Pinang. Dia senang je. Kita beratur, order. Dia ada kambing, roti bosku, roti bakar telur goyang, roti canai special, dia ada cheese. Ayam special. Roti canai special. Lepas tu ambil air kat sini. Haa, ni air. Lepas tu sekarang kita boleh pergi test. Alright? Jangan lupa Gemas Road Brothers special. Roti canai. Roti canai Sabam nanti. Abang, okey? Hang jangan buat leceh. Mari, hang jangan lupa like, share, subscribe dulu. Mari, jalan. Kita nak try ni dia kambing special roti canai. Oh, right. Ni ada cheese. Ada cheese. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ada bawang-bawang. Masuk mulut tu. Ha.
Ni kambing dia tu, kambing dia. Hui. Kambing dia terkeluar macam tu tu aje. Tengok ni. Lepas tu dia datang dengan cheese satu. Datang dengan cheese satu. Dengan telur. Bawang ni kita boleh ambil berapa banyak kita nak. Dia siap lah tepi tu. Oh. Tu dah ni. Tengok ni. So kalau Penang tak makan ni, tak patut lah. Udah telur dah, cheese ada. Semua ni lepas lengkap ni semua ni. Tengok ni. Macam biasa, aku makan dulu. Jadi kita jumpa balik. Okay. Jangan lupa apa semua. Like, share, subscribe dulu tau. Alright. Okey bang, terima kasih. Sudah makan. Sama-sama. Kita dah makan, semua dah kenyang. Okey, alhamdulillah. Padu. Padu tapi belum full mark ah. Belum full mark lah. Tapi padu. Padu. Awal pula full mark lah. Tapi kita buat full mark lagi kali. Lain kali kita bagi full mark. Baik, terbaik lagi. Terbaik lagi. Okey, insya-Allah. Sabar eh. Baik. Okey, anyway memang best. Memang best. Alhamdulillah. Memang best. Okey, dia bukan 10/10 tapi dia dapat 9.5. Cantik macam bunga. Kan. Okey, terima kasih. Jumpa lagi. Okey, assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay bang, jangan lupa like, share, subscribe dulu. Okay, cantik. Bye-bye.